三 D 片。Is it the last name? No. Are you in the last name? Yeah?Ini dia kuih penjaram. Kuih penjaram. Penjaram. Pisang. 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 Ini rama-rama. Karipap rama-rama. Karipap. Green tea. Green tea.Keropok lekor. Ah, keropok lekor, yes. Keropok lekor. Cucuk pusuk. Cucuk pusuk. Banana cheese. Banana cheese. Cucuk sayur. Cucuk sayur. Nasi lemak. Nasi lemak. Okay. Wow. Rama-rama. Thank you. Okay.Taman penjajah kios, penjajah kios.Cucur sayur. Hai.
Bang deh, pekerjaan.